Bila nak undi, jangan undi tiga kumpulan. Yang pertama yang anti-Islam. Di Malaysia ada satu kumpulan, dia anti-Islam, parti tu. Tu dia sembang politik, terus kena berdiri apa ni. Allahuakbar. Saya sebut umum, guna akal masing-masing. Yang terbaik sekali istikharah di mana pun kawasan mengundi kita. Hak tu paling terbaik. Kalau hati kita bersih, Allah ilham kat kita. Allah tunjuk kat kita. Istikharah minta betul-betul, wahai Allah, aku tak tahu hak mana ni. Sebab dua-dua aku tengok orang baik, dua-dua Islam. Sampai aku tak tahu, ya Allah. Istikharah. Yang tu yang paling baik. Istikharah minta Allah petunjuk, sebut kat Allah Taala, wahai Allah, aku tak ada daya nak pilih sebab dua-dua aku nampak baik, dua-dua Islam. Saya tak berapa setuju kalau ayat satu parti je betul. Saya tak setuju. Minta maaf lah. Mungkin ada yang berbeza kan. Cuma saya yakin di tempat kita ni memang ada parti yang anti-Islam. Sokong orang tu mudarat Islam. Sokong parti tersebut mudarat Islam. Yang tu jangan. Hati-hati. Yang kedua, parti yang ramai rasuah. Banyak rasuah. Minta maaf lah. Saya kena sebut. Sebab undi-undi tu semua mas, ada dosa dan ada pahala. Kita tahu dah, dia ni memang rasuah ustaz. Memang dah pernah jatuh hukuman salah. Tapi tak apa ustaz, demi parti saya. Demi parti, pi sekali dengan parti-parti. Wallahu'alam parti apa kan. Daripada dulu sampai hari ni, banyak rasuah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tak boleh undi, tak boleh sokong. Dan yang ketiga, sekiranya kumpulan itu orang tu bukan aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab dia akan susun di belakang untuk sekat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yang tu tak ramai sangat. Yang tu tak ramai sangat. Hak nombor satu dengan nombor dua tadi. Pakat-pakat ni lah. Pakat-pakat hati-hati sebab ia ada kena mengena dengan halal dan haram. Dia ada kena mengena dengan dosa dan pahala.